Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, kita sambung lagi, masih lagi dalam bab 3, konsep mol, formula dan persamaan kimia. Kita sambung kepada 3.4, satu, satu topik yang terakhir iaitu persamaan kimia. Okay, kalau sebelum ni awak dah belajar, minggu lepas dah belajar macam mana nak terbitkan formula bagi sebatian kimia. Okay, sebab tu lah awak kena hafal ke semua ion-ion sama, uh, sama ada negatif ion ataupun uh, positif ion iaitu anion dan kation. Okey, pentingnya kenapa? Sebab kita nak gunakan formula yang betul untuk buat persamaan kimia dan untuk seimbangkan persamaan kimia yang kita buat. Okey, uh, ahli kimia mempunyai cara yang ringkas dan tepat untuk menguraikan tindak balas kimia iaitu melalui persamaan kimia. Okay. Cara menulis persamaan kimia. Okey, persamaan kimia boleh ditulis dalam bentuk perkataan atau menggunakan formula kimia. Okey, biasanya memang guna formula kimia lah. Okey, bahan pemula ataupun bahan tindak balas ditulis di sebelah kiri persamaan. Manakala bahan baru yang terhasil ataupun dipanggil sebagai hasil tindak balas ditulis di sebelah kanan persamaan. Okay, anak panah adalah mewakili menghasilkan. Okay, keadaan fizik setiap bahan iaitu sama ada pepejal, okay, kita akan tulis dalam bracket P, cecair, CE, gas, G dan larutan aqueous, AK juga akan ditunjukkan dalam persamaan kimia. Okay, mari kita tengok contoh persamaan kimia. Okay, okay, tengok kat sini. Okey, menulis uh, raja 3.17 uh, menulis persamaan kimia bagi tindak balas di antara hidrogen dengan oksigen. Okey, uh, macam uh, saya cakap tadi, bahan tindak balas akan ditulis di sebelah kiri. Ha ni. Okey, bahan tindak balas ialah hidrogen dan oksigen. Okey, tindak balas di antara hidrogen dan oksigen akan menghasilkan. Okey, menghasilkan itu kita buat dalam bentuk arrow ni, anak panah. Menghasilkan apa? Air. So hasilnya adalah air. So hasil kita letak belah kanan. Okey, jadi pertama tuliskan persamaan dalam bentuk perkataan terlebih dahulu. Ha, ini kalau kita mula-mula belajar macam tulah. Kita tuliskan dalam bentuk Uh, perkataan dulu. Okey, kemudian baru tuliskan formula kimia bagi setiap bahan dan hasil. Maksudnya kita gantikan hidrogen. Apa formula bagi hidrogen? Kerana di sini hidrogen merujuk kepada gas, so formulanya adalah H2. Kerana gas hidrogen dia adalah dua atom. So dia tak boleh uh, dalam bentuk H sahaja. Dia mesti H2. Kita okay, tambah Oksigen ni diwakilkan dengan O2. Oksigen juga adalah gas dui atom. Okey so O2. So hidrogen tambah oksigen akan menghasilkan so formula bagi air adalah H2O. Okey. So kalau kita tengok kat sini uh, ketiga semak sama ada persamaan seimbang ataupun tidak. Okay, kalau kita tengok bahan tindak balas okey di sebelah kiri bahan tindak balas adalah sebelah kiri bermaksud yang melibatkan H2 dengan O2 ni so dua atom hidrogen bertindak balas dengan dua atom oksigen ataupun satu molekul hidrogen bertindak balas dengan satu molekul oksigen okey bermaksud ada dua hidrogen belah kiri okay, kita tengok belah kanan okey ada dua atom hidrogen juga So hidrogen seimbang Maknanya sebelah kiri ada dua Sebelah kanan pun ada dua okay, Kita tengok pada oksigen Okey Sebelah kiri ada dua Tetapi sebelah kanan cuma ada Satu saja oksigen okay, Bermaksud persamaan ini adalah tidak seimbang Okay, so step yang seterusnya apa yang kita perlu buat ialah kita kena imbangkan persamaan dengan menyelaras perkali di hadapan formula kimia. Okay, apa itu perkali? 2 kat depan H ni. Yeah. letakkan 2 di depan H. Okay, so hidrogen akan jadi H uh, 4. Okay, 2 darab 2 so 4 hidrogen. So dekat oksigen kita tak letak apa-apa sebab biarkan dia 2. Okay kita letakkan dua di hadapan hidrogen. Eh, sorry, di hadapan air. Okay, dalam molekul air. So, ada hidrogen di sini, ada empat atom hidrogen dan dua atom oksigen. So, di sini dah seimbang. Bermaksud di sebelah kiri ada empat atom hidrogen. Di sebelah kanan juga hasilnya ada empat atom hidrogen. Okay, sebelah kiri ada dua oksigen dan di sebelah kanan pun ada dua oksigen. Okey, cara dia adalah dengan kita tambah kali kat depan. Okey, letak 2, 3, 4 bergantung. Kalau ha, tak cukup lagi letak lagi. Okey. Ha itu cara nak seimbangkan persamaan. Nanti dah buka sekolah nanti saya akan tunjuk dengan lebih detail lagi macam mana nak seimbangkan satu persamaan kimia. Okay, Okey. Dah selesai uh, uh, persamaan dah seimbang 2H2 tambah O2 menghasilkan 2H2O. Okey, apa yang step yang seterusnya kita kena buat ialah kita perlu tuliskan keadaan fizik bagi bahan dan hasil tindak balas. Okey, so hidrogen kita tahu dah keadaan gas, so tulislah G. Oksigen pun dah keadaan gas, so G. Manakala air dalam bentuk cecair, so kita tulis dalam bracket CE. Okey, so siaplah persamaan kimia yang seimbang. Okey, ha, ini adalah cara untuk menulis persamaan kimia step by step. Okey, okay, persamaan kimia haruslah seimbang. Berdasarkan hukum keabadian jisim, jirim tidak boleh dicipta atau dimusnahkan. Oleh itu, bilangan atom bagi setiap jenis unsur pada kedua-dua belah persamaan mestilah sama. Ha itu yang saya sebut tadi. Okey, kalau ada dua oksigen sebelah kiri sebelah kanan apa mesti dulu mesti sama mesti tally nilai dia Okay. okey uh, persamaan kimia boleh ditafsirkan secara kualitatif dan juga kuantitatif okey apa itu kualitatif okey melalui aspek kualitatif persamaan kimia boleh kita mengenal pasti bahan apa itu bahan tindak balas dan apa dia hasil tindak balas serta keadaan fizik bahan tu Manakala aspek kuantitatif pula kita boleh mengkaji stoikiometri persamaan kimia. Apa yang dimaksudkan dengan stoikiometri ialah kajian kuantitatif komposisi bahan yang terlibat dalam tindak balas kimia. Perkali dalam persamaan kimia menunjukkan nisbah bahan yang terlibat sama ada sebagai nisbah entiti asas bahan maupun nisbah bilangan mol. So senang cerita kuantitatif ini ialah berapa bilangan mol dia. Okey kita tengok contoh kat bawah ni. Okey. Satu serbuk natrium macam mana saya kata dia serbuk kerana dia dalam keadaan pepejal. Okey serbuk natrium okey bertindak balas dengan gas klorin. Cl2 gas klorin dalam bentuk g menghasilkan 2 NaCl. Okey, iaitu juga adalah pepejal. Dalam keadaan pepejal NaCl. Okey. Um dari sudut uh, aspek kual, kualitatif, okey. Logam natrium dan gas klorin merupakan bahan tindak balas. Manakala Natrium klorida merupakan hasil tindak balas. Ha, itu adalah uh, kita huraikan dari aspek kualitatif. Yeah, kita kena pasti apa dia bahan dan apa dia hasil. Okay. Kemudian kita katakan uh, kualitatif lagi. Uh, bahan tindak balas, okay, natrium adalah dalam keadaan pepejal. Manakala klorin adalah dalam keadaan gas hasil tindak balas pula natrium klorida adalah dalam keadaan pepejal iaitu kita huraikan dari segi aspek kualitatif. Okey mari kita tengok macam mana nak hurai uh, melalui aspek kuantitatif pula. Okey uh, ini dari aspek kuantitatif. Okey 2NA Cl2 uh, menghasilkan 2NaCl Okay, kita letak perkali dua kat depan tu sebabnya bagi seimbang. So bermaksud uh, dua atom natrium okay, bertindak balas dengan satu molekul klorin dan menghasilkan dua unit formula. Okey, ini dipanggil nisbah entiti asas. So kalau kita nak takrif dari segi kualitatif, oh, sorry, kuantitatif, okey kita akan takrif begini. Dua atom natrium bertindak balas dengan satu molekul klorin untuk menghasilkan dua unit natrium klorida. Ataupun kita juga boleh uh, mentakrifkan dari segi kuantitatif okay, persamaan ini berdasarkan nisbah bilangan mol. Okay, iaitu 2 mol. 2 kali kat depan itu bermaksud mol. Okay, 2 mol natrium bertindak balas dengan 1 mol gas klorin. Okey sebab kat depan Cl2 tu tak ada apa-apa so itu bermaksud dia hanya ada satu sahaja molekul klorin. Okey. Untuk menghasilkan ha nampak ada 2 kali 2 di depan natrium klorida so 2 mol natrium klorida. Okey. So ini cara untuk mentafsir Uh, persamaan kimia dari segi kuantitatif ha, kalau kualitatif tadi kita takrifkan kalau untuk yang ini adalah uh, natrium dan uh, apa gas klorin merupakan bahan tindak balas manakala natrium klorida merupakan hasil tindak balas itu dari segi kualitatif ha, jadi tolong fahamkan beza mentakrif persamaan kimia dari segi kualitatif dan juga dari segi kuantitatif Okay, jadi itu sahaja ringkas sahaja uh, kita punya pembelajaran pada hari ini sebab dia uh, nak membina persamaan kimia ni mengambil masa jadi uh, saya akan bagi latihan sekejap lagi nak tengok adakah awak faham cara untuk membina persamaan kimia dan menyeimbangkan persamaan kimia okey itu sahaja pelajaran pada hari ini sekian terima kasih